Assalamualaikum semua. Satu freezer masalah tak sejuk lah. Okay, so kita on dulu. Lampu indicator dia, lampu power supply dia hidup, tapi tak ada vibration, tak ada dengar pergerakan kompresor. Kita buka cover dia. Ini kompresor, kita pegang, memang tak ada vibrate, diam je. So case yang macam ni, kita suspect masalah dia adalah relay dan overload. Ni buku panduan DIY. So kalau nak tahu macam mana cara test relay dan overload, boleh dapatkan buku ni dekat laman web kita. Okay, so relay overload ada kat dalam cover ni. Apa-apa hal, tutup plug dulu kan, kena current nanti. So buka cover ni, cover compressor nama dia, cap dia. So keluarkan, barulah kita akan nampak relay dan overload. Hari ni saya belanja, walaupun korang belum beli lagi buku panduan DIY tu, hari ni saya belanja macam mana nak check relay dan overload. So siapa-siapa nak buku, boleh pergi dekat laman web kita, hirevehicle.com. Okay, yang saya pegang ni overload. Bila test guna multimeter, ada keterusan, bermaksud overload tu elok. Yang supaya pegang yang warna hitam kotak ni, ni nama dia relay. So bacaan dia tak berapa betul. Berapa bacaan yang betul dia, itu kena tengok pada buku. So yang ini tak betul. So saya suspect relay ni problem. Saya goncang-goncang, ada bunyi benda pecah, confirm ada rosak. Saya ambil relay yang baru, ini baru betul, 20 ohm, 21 ohm. Okay, so kita test, masukkan relay yang baru, kita pasang balik dekat compressor terminal. Okay, so kita pasang overload, cocok dulu. Lepas tu kita pasangkan dia punya relay, masukkan dua-dua pin juga. Okay, test, tekan on. Tapi sebelum tu kita pasangkan dulu clamp meter supaya anda semua boleh nampak berapa dia punya ampere dia. So saya clamp dekat wire live, boleh dekat wire neutral pun boleh, tapi saya clamp dekat wire live. Kita tekan on. Ammeter 3A starting. Sekarang dia dah drop 0.9, 0.89. So bermaksud compressor dah running. Kita pegang, compressor dah ada vibration. Kita biarkan sekejap, dalam 10 minit kita tengok air. Air dah start sejuk. Nampaknya dah ada wap-wap air tu apa semua. So freezer memang lambat sikit, tapi masalah dah selesai. Nak jimat apa? Kita DIY je.